Hai ampa, okay, so parcel daripada Medina dah sampai. Lega Fina sebab serum ni semua habis licin Fina pakai. Yes. Ha, dah sampai dah ampa. Ha, kalut kan mencari founder dia tau tak? Sebab kami nak beli baru. Alright guys, ni lah dia skincare Medina. Ha. Nampak tak? Ini kotak dia lah tadi. Ni ada produk-produk kat dalam dia. Yang dua ni je tak ada kotak. Yang lain semua ada kotak. Okay. Okay, so siapa yang ingat kalau Finas ada try rose and coconut toner ni, yang ni untuk siapa yang dry skin, sangat-sangat bagus, trust me. This one is for oily skin, okay. Dia ada dua jenis. If you are oily skin, I suggest you pakai toner yang kali hijau tu. Okay, yang toner kali hijau tu kena, tak boleh direct spray kat muka. Yang ni boleh direct spray kat muka. Yang toner hijau tu kena pakai on cotton pad. Bila Fina cuba ni, Fina pernah pakai tau yang ni. Memang muka Fina berminyak tahap boleh goreng ikan. Sebab this one is for hydrating face mist. But my skin, okay, but my skin is not dry skin. I'm an oily skin. Huh? Okay, the cleanser pula. Yang ni suitable with all skin type. So, I tak ada masalah pun pakai yang ni. So, no worries. Okay, expired semua dekat sini. And the ingredients kat belakang ni, instruction usage pun belakang ni suitable. Okay, let's say bila kita tiba-tiba night rashes, Fina akan pakai soothing serum ni. This one is very good untuk mengurangkan keradangan kulit. Okay, yang ni, pakai yang ni kalau hampa rashes. Kalau kulit dah lawa, tak perlu pakai yang ni. Jangan pakai yang ni. Okay. Kalau lepas pada rashes kan, contoh kita nak jerawat. Lepas kita nak jerawat tu mesti ada parut, betul tak? So, this one is very good untuk you punya scar serum removal. This one is very, very good. Okay, Fina pakai setahun dah yang ni. Very good untuk hilangkan scar kita, kurangkan. Okay, once you punya scar dah settle, dah tak ada dah, pakai fairness serum ni. Fairness serum ni memang baru gila untuk bagi muka kita nampak flawless and bagi muka kita nampak glow sehat. Dia mencerahkan tapi bukan cerah yang putih terus tu tak. Dia... Okay, besides that, Medina ada sunblock juga. Yang ni, favorite. Okay, sebab dia warna dia natural tau. And ramai student Finas pakai Medina ni juga. Okay, beauty and cosmetic, this one is very good. Dia adalah SPF 30, so you kena keep touch.